Di dekat satu pulau kecil, ada seorang laki-laki bernama Si Badang. Dia nih orangnya rajin betul. Dia bekerja jadi budak dengan seorang tuan yang kaya raya. Nama dia Nira Sura. Tempat tinggal Si Badang nih dikenal orang dengan nama Pulau Karimun. Pulau yang satu nih udah jadi kabupaten dekat Provinsi Kepulauan Riau. Kalau kita tengok dari letaknya, Pulau Karimun ini dekat aja dengan dua negara, Malaysia dengan Singapura. Kerja Si Badang nih menebas pokok dekat hutan. Pokok-pokok yang ditebas tuh dan dicangkul tanah tuh untuk buat ladang baru. Masa tuh orang kerja tak digaji pakai duit, tapi pakai beras. Badang, cepatlah sikit kerja tuh. Kau nih lama sangat lah. Kalau macam ni, ladang aku takkanlah siap. Iya tuan, saya coba sekuat tenaga. Setelah saudagar pergi, Badang berjalan di suatu tempat dan duduk sambil menghela nafas. Kalaulah kuat, takkanlah kena marah macam ni. Beras yang berendapat dari saudagar tu dimasak jadi nasi untuk makan sehari-hari. Badang pun rasa tawar je makan nasi tak ada lauk. Pas tu terfikirlah dia nak ambil ikan dekat sungai. Petang-petang masa dah habis bas pokok kat ladang, dia pun pasang luka kat sungai yang dia lalui. Luka tu untuk penangkap ikan, terbuat dari buloh atau rotan. Kalau kita tengok dari bentuknya macam tudung ayam, tapi dia lebih kurus. Dia ambil luka tu masa nak pergi kerja. Tapi tiap kali dia angkat luka tu, tak ada ikan sama sekali. Yang hanya nampak tu ikan tulang sikit je. Curigalah Si Badang ni, pasti ada yang curi tangkapan ikan dia. Marahlah Si Badang. Bukan sekali, tapi tiap-tiap kali je macam ni. Woi, siapa nih yang berani curi tangkapan ikan aku nih? Akulah hantu sungai. Engkau takkan bisa lawan aku. Dasar manusia lemah. Engkau rupanya tarik kau. Geram sangat aku ni. Aku jambar kamu kau. Rasa ni. Cukup Badang. Sebagai gantinya, kau boleh minta satu hajat pada aku. Aku tak butuh harta, Thomas. Yang aku butuh tuh tenaga. Biar aku kuat, biar orang lain tak bisin aku macam ni lagi. Yelah kalau macam tu, makanlah
lah mutak ni kan ni. Akhirnya, aku bisa kuat. Akhirnya, aku bisa kerja lebih baik lagi. Keesokan harinya, Badang kembali bekerja kat ladang. Pas dia nebas pokok tu, pokok besar hanya satu kali tebas je. Bahkan dia cangkul tanah lah sebelah begitu dalam. Apa ni Badang? Macam mana kau bisa kuat macam ni? Semua ni berkat doa dan kerja keras Tuan. Hamba bisa kerja lebih baik lagi. Sejak hari itu, nama Badang tersebar ke seluruh negeri. Banyak orang-orang menyaksikan dia angkat batu sebesar rumah. Dia tolak kapal perahu tu ke daratan. Bahkan mengalahkan pendekar-pendekar besar yang mengalahkan dia. Tapi Badang tak sombong. Dia selalu cakap, kekuatan bukan untuk menyakiti. Kekuatan yang betul tu untuk menolong orang yang lemah. Sampailah satu ketika, kekuatan si Badang ni terbawa kabar sampai ke Temasek. Temasek tu dekat Singapura. Kata orang, kekuatan si Badang tu gara-gara tuan lama dia, Nira Sura. Kekuatan si Badang ni pun berfikir berbuat keputusan untuk berlayar ke Temasek. Nira Sura pun berpesan pada si Badang ni, Badang, tetap rendah hati dan gunakan kekuatan tu untuk berbuat baik je. Baik Tuan, terima kasih. Satu hari, masa Badang tengah santai kat teras rumah baru dia tu, dia nampak 50 orang tengah tolak kapal besar tu ke laut. Si Badang ni pun nawarkan diri untuk tolak kapal besar tu ke laut. Tapi ternyata tawaran si Badang pun ditolak. Raja Temasek, Sri Rena Wikrama, panggil 300 orang lagi untuk tolak kapal besar tu. Tapi ternyata kapal besar tu tak bergerak sama sekali. Kalau tahulah tawaran si Badang ni ditolak, Raja Temasek pun beri peluang kepada si Badang untuk coba. Hai pemuda, aku berikan kau kesempatan untuk tolak kapal besar tu ke laut dengan kekuatan yang engkau punya. Baik Raja, saya coba. Depan raja dengan ratusan orang tu, dia berjaya sendiri untuk tolak kapal besar tu ke laut. Terpanalah semua mata memandang apa yang baru si Badang tu buat. Termasuklah si raja. Sampailah sesudah kejadian tu, si Badang pun dipanggil ke istana. Badang,
Kata orang, engkau bisa angkat batu sebesar gunung kecil. Betul ke tu? Ya, Raja. Tapi saya gunakan kekuatan tu untuk berbuat baik kepada negeri ni je. Bagus. Mula hari ni, aku angkat kau jadi hulu balang perkasa. Rakyat pun bersorak. Hidup Badang! Hulu balang perkasa! Sampailah satu ketika, Raja Temasek pun nak makan daun kuras yang sedap rasanya. Daun kuras tu terletak dekat Kuala Sayang, Sumatera Utara. Raja pun suruh si Badang ni pergi cari daun tu. Akhirnya, Badang pun melaksanakan titah dari Raja. Sesampailah di Kuala Sayang, Badang panjat pokok yang tinggi tu. Tapi ternyata batang pokok tu rapuh. Jatuhlah si Badang tu. Kepala dia terhentak kat batu. Tapi lain pula jadinya. Badang tak ada luka sama sekali. Kepala Badang pun tak ada cedera sama sekali. Tapi peliknya, batu tu pula yang terbelah. Batu tu sampai sekarang masih ada. Dikenal orang dengan nama Batu Belah. Sampailah satu hari, nama si Badang makin termasyur ke telinga kerajaan India. Kerajaan India pun menawarkan si Raja Temasek untuk Badang ni melawan pahlawan India bernama Nadi Bijaya. Tanpa fikir panjang, Raja Temasek pun setuju. Akhirnya, pahlawan India dikirim ke Temasek untuk melawan si Badang ni dengan 7 kapal penuh barang dagangan. Semacam dah janji, siapa kalah dia boleh ambil barang dagangan tu. Kau, Badang, aku nak tengok seberapa kuat kau ni. Ya, saya Badang. Belagalah si raja, si pahlawan dengan si Badang. Dia bertarung, tapi akhirnya Nadi Bijaya, seorang pahlawan India, dia mengaku kalah dari melawan si Badang tu. Akhirnya barang dagangan tu dibawa ke Temasek. Sampailah satu ketika, si Badang ni dah ngabdi kat kerajaan Temasek ni berbelas tahun lamanya. Dia pun rasa jenuh. Dia nak balik ke kerajaan, nak balik ke kampung halaman dia untuk habiskan masa tua dia. Tuanku, sudah lama hamba berbakti kepada kerajaan Temasek ni. Mohon izinkanlah hamba untuk balik ke kampung halaman saya untuk habiskan masa tua saya di sana. Baiklah Badang, kalau macam tu, engkau boleh balik ke kampung halaman kau untuk habiskan tua masa. Aku ucapkan banyak terima kasih kepada engkau Badang. Ya, baik Raja. Terima kasih. Si Badang pun ngabdi dekat kerajaan Temasek tu. Lepas tu dia belajarlah ke kampung halaman dia. Lepas tu dia habiskan masa tua dia kat satu pulau. Pulau Karimun dekat Provinsi Kepulauan Riau. Tepatnya di Pulau Buru. Dia meninggal dekat situ dan dihabiskan masa tua dia dekat sana.